Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korang bersama saya lagi, Amar Sufi Ali. Okay, dalam video kali ni saya nak share kat korang budaya tutup kepala. Kenapa hari ni most of the people, ramai orang, lelaki atau perempuan, dah hilang budaya tutup kepala ni. Okay, saya share sikit lah back to ancient history. 7,000, 6,000 tahun dulu, around 2,300 BC. Pada waktu tu, iaitu pada zaman lebih kurang Mesopotamia. Kalau Mesopotamia ni kita boleh relate dengan Raja Namrus, Babylon, Nabi Ibrahim, and then come to ancient Egypt. Egypt ni boleh relate dengan Fir'aun, Nabi Musa AS, and then come to ancient Greece, Alexander the Great, Zulkarnain, come to Roman Empire, and then Middle Age. All these ages, kalau korang tengok history, mostly artifak ataupun manuskrip, gambar-gambar lukisan yang diorang jumpa, mostly orang pada waktu tu memang ada something kat kepala diorang. Budaya tutup kepala ni memang daripada dulu, zaman kemanusiaan dulu lagi, memang ini satu budaya yang sangat common. Kalau dari segi orang-orang khawas, orang-orang kaya ni, lagi tinggi pemakaian kepala korang, lagi macam-macam diamond ke emas kat kepala korang, lagi noble, lagi mulianya korang. Bagi orang-orang biasa, memang tutup kepala ni pun satu yang sangat-sangat common pada waktu tu. Kita come to Middle Age and Modern Era ni, which is CE, Common Era. So pada waktu ni boleh dikatakan hanya budak-budak tak matang ataupun budak-budak yang belum kahwin, budak muda je yang pakai tak tutup kepala ataupun pakaian tak proper. Once korang dah kahwin, korang dah ada pasangan, diorang akan pakai very proper. Okay, bila kita datang ke zaman era 1800 ke 1900 tahun, 18 and 19th century, pada waktu tu korang tengok Wembley FA Cup pada tahun 1923 yang mana Bolton Wanderers lawan West Ham United. Pada waktu ni dekat stadium ni pecah rekod, orang paling ramai datang stadium tengok bola, dan semua orang kat stadium tu tutup kepala. Tak kisahlah diorang pakai hat bulat full brim ke, pakai flat hat ke, tapi orang memang tutup kepala. Sampai satu tahap punya ramai orang tutup kepala. Kalau kau keluar rumah tak tutup kepala, kau nampak asing, kau nampak pelik, dan korang mungkin dikutuk atau dibuli pada waktu tu. Bila masuk zaman perangan World War I around 1914 World War I, orang mula tinggalkan sikit budaya tutup kepala ni disebabkan yang tutup kepala pada waktu tu adalah orang-orang yang pergi perang, army yang pakai tutup. So orang-orang pun tak keluar sangat, duduk rumah. And then after World War I, orang kembali kepada budaya tutup kepala ni. Dikatakan budaya ni punyalah besar, punyalah common, sampai ada adab tutup kepala. Pakai topi ni ada adab. Kalau nampak perempuan, korang kena buka kau punya topi. Kalau masuk bangunan bertutup, kena buka punya topi. Nak menunjukkan budaya tutup kepala ni sangat-sangat ditekankan dan sangat-sangat common lah pada waktu tu. Dan bagi orang lelaki, hadiah yang paling berharga pada waktu tu untuk kita hadiahkan untuk ayah atau suami, Father's Day ke, adalah topi. Nak menunjukkan berapa precious, berapa berharganya topi ni bagi untuk orang lelaki. And then masuk World War II, orang still tinggalkan sekejap budaya topi, and then kembali orang pakai topi balik. Kenapa most of the people pakai topi, dan budaya pakai topi ni pada dulu sampai pada waktu tu memang sangat-sangat general dan common? One of the fact adalah pada waktu tu kenderaan tak banyak. Hanya 1% je orang pada waktu tu ada kereta dekat US mostly. So orang banyak berjalan kat luar. Tutup kepala ni boleh lindung kepala diorang daripada weather, either panas atau sejuk. Yang mana dari segi saintifik ni pun, kalau kepala kita ni terdedah di waktu panas, dia boleh kena direct sunlight ataupun direct UV yang akan mengefekkan korang punya kepala. Dan kalau waktu sejuk pula, kalau korang tak tutup kepala, badan akan sangat cepat jadi sejuk sebab heat akan hilang banyak daripada kepala. Ini menunjukkan tutup kepala ni bukan saja budaya, ia adalah manfaat yang sangat besar dari segi saintifik untuk manusia. Sebab tu kalau perempuan pun, memang perempuan kan pakai tudung ke apa, memang sebenarnya satu benda yang sangat bagus, dan tak ada lagi mana-mana saintifik yang menunjukkan rambut rosak lah tutup kepala. Bila masuk zaman Presiden US yang ke-35 yang bernama John F. Kennedy, pada waktu ni dialah presiden pertama yang masuk kerja as a presiden, yang jadi presiden, hari pertama dia tak pakai topi. So orang nampak benda ni macam pelik, sebab topi ni adalah macam satu budaya ataupun satu etika pemakaian yang proper, dan presiden sebelum ni memang pakai. So alasan John F. Kennedy ni, dia kata apa? Sebab presiden-presiden sebelum ni mostly kepala botak, so dia ada rambut, so dia bangga lah, dia kata dia tak pakai topi. Jadi budaya ni dah slowly orang terikut-ikut budaya tak payah tutup kepala ni. Even orang-orang kepala botak pada waktu tu pun dengan confidentnya keluar rumah tanpa tutup kepala, menunjukkan betapa berkilatnya kepala diorang. Lepas tu kalau kita tengok, bila budaya ni betul-betul secara common, orang nail it, tak adalah tutup kepala, rambut ni yang cantik. Bila zaman-zaman Elvis Presley, zaman-zaman The Beatles, Steve McQueen,
Kan diorang ni bawa satu budaya yang mana rambut orang rambut macam rambut Elvis kan. So memang diorang ni menunjukkan kecantikan rambut yang membuatkan orang semua nak tunjukkan rambut dia, nak fashion dengan rambut dia. Orang perempuan waktu tu still tutup kepala, still modesty. Tapi pada tahun social revolution yang mana geng-geng lesbian, LGBT ni semua diorang berarak nak fight for equality. Pada waktu ni ada yang botak kepala, diorang memang tak tutup kepala langsung. Dan budaya ni dah mulalah orang datang church pun tak tutup kepala, dan orang-orang Islam pun dah terkesan sikit tak tutup kepala, dah tak pakai tudung. Jadi lah antara punca-punca yang kenapa hari ni kita nampak orang dah tak start tutup kepala, dan benda ni jadi budaya yang common. Budaya yang macam tak tutup kepala, biasalah. Orang yang pakai topi atau pakai macam ni pun orang nampak macam pelik ataupun nampak macam ada something lah kat kepala dia. Padahal dulu kalau tak tutup kepala ni lah yang nampak pelik. Satu benda lah aku nak cakap, sebenarnya kepala ni adalah something yang sangat precious lah. Dia macam crown kepada seluruh badan kau. So tutup kepala ni adalah satu praktis yang sangat bagus. So kalau ada nak hadiahkan something dekat orang, sebenarnya tutup kepala ni sebenarnya satu benda yang sangat-sangat bagus dari segi manfaat saintifik, dan dari segi Islamik pun it's a sunnah way. Sahabat punya sunnah, Nabi punya sunnah. Kita tahu Nabi pakai serban tutup kepala. Dan untuk orang perempuan pun budaya tutup kepala ni memang ditekankan dalam Islam, dalam Quran. Jadi kat sini saya nak share satu poin yang sangat penting. Kalau kita tutup kepala sebab fashion ni akan kekal revolution, berubah-ubah. Dan 100-200 tahun dulu punya gaya tutup kepala, topi diorang ataupun fashion diorang, kalau kita pakai sekarang memang nampak pelik lah, nampak kelakar. Dan 100-200 tahun akan datang lagi, kalau dunia ni dan saya dan kau masih ada kat dunia ni, mungkin apa yang kita pakai sekarang ni orang masa depan akan nampak kelakar kalau dia orang pakai. Tapi kalau satu benda korang pakai, niat ikut sunnah, tutup kepala, nak ikut-ikut sahabat, nak ikut-ikut Nabi, insya-Allah ia akan kekal relevan 1400 tahun dulu, dan sampai kiamat insya-Allah akan kekal relevan dan bagi manfaat kat kita dunia akhirat insya-Allah. So guys, itu saja. Stay in style, keep the faith. Assalamualaikum.